Pancing Sigma SUPRA 05 made in Japan, badan besi semua, tahun 70-an. Sekali ialah DAIWA GS800RD, badan berbesi juga, made in Japan. Harga sekarang mungkin dalam RM1,000. Dulu beli
RM10 je pada remaja-remaja. DAIWA jenis 800 arti lurus DAIWA Sportline 01 halus silver Olimpik 900 arti semua dibuat daripada besi berat mesin ni. Sigma SUPRA 050 lagi buat ikan hari ini dapat dalam 3 ekor jelawat 3 kilo. Okey.